Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam sejahtera What's up everybody Anda sedang menyaksikan Sukses SPM 2021 Bersama dengan saya Akmal Nazir Apa khabar semua sihat? Alhamdulillah Kalau sesiapa yang belum vaksin lagi Cepat-cepat daftarkan diri anda Untuk divaksin Dan ingat juga Kita belum menang lagi Sila Patuhi segala SOP sentiasa Cuci tangan dengan kerap sentiasa Memakai pelitup muka dan juga menjaga jarak 1 meter Baik kalau kita berkira-kira akan lah, lagi beberapa bulan saja Untuk calon-calon SPM 2021 Akan menduduki SPM Macam mana semua dah bersedia ke Terutamanya yang mengambil mata pelajaran sains ha, Kalau belum lagi jangan risau Kita akan bersama dengan seorang guru Yang akan mengajar kita semua macam mana Nak dapat keputusan yang sukses Bagi mata pelajaran sains Sains, tapi masalahnya saya macam tak tahu siapa guru hari ni kan mana cikgu ni cikgu ada ah cikgu dah bersedia cikgu okey cikgu ah nak tahu siapakah guru yang cukup segak ini jom kita tengok profil guru hari ini wah Dimulakan dengan bismillah Diakhiri dengan Alhamdulillah ah begitu <laughs> Macam anak asyik kita yeah. cikgu Betul. Ini dia kita bersama dengan cikgu Roslan Assalamualaikum yeah. cikgu Waalaikumsalam Ya yeah, cukup segak bergaya cikgu Alhamdulillah, Alhamdulillah. Terima, Alhamdulillah. Terima kasih mal. Sehat cikgu ya yeah. eh? Sehat Alhamdulillah Cikgu saya nak tahulah cikgu Ni ada calon-calon SPM hmm. ni Diorang tengah resah dan gelisah ni cikgu oh. Alah ada lagi bab Diorang belum kuasai cikgu Betul Jadi untuk kali ni cikgu Kita nak sentuh bab apa sebenarnya Okey hari ni kita kita akan sentuh mm -hmm. iaitu bab yang terakhir. Hah? Bab yang terakhir. Dalam tingkatan? Empat. Ah, Iaitu bab yang ke-12. Saya tahu, cikgu. Ya, yeah. Dia macam ada kena-mengena dengan nuklear cikgu Ya yeah, betul Tenaga nuklear Tenaga nuklear Tenaga nuklear Jadi kepada calon-calon SPF yang mungkin belum kuasa e yeah. ni lagi Jangan betul. risau kejap lagi Cikgu akan yeah. uh, berikan orang kata keterangan lah kan betul. Macam mana kita nak buat uh, Terutamanya Nak menjawab soalan kalau Nak menjawab soalan terutamanya yeah. Tapi apa-apa pun hmm. uh, Seperti biasa kami di Didik TV sentiasa melakukan protokol kesihatan Saya nak minta cikgu Roslan Boleh untuk Kita lakukan sanitasi Boleh ke cikgu? Boleh, boleh, okay, boleh. Silakan cikgu okay. Okey, saya datang. Okey. Okey. Baik, cikgu. Okey, saya gunakan telefon dulu. Okay. dimulakan Kandangan. dengan bismillah alhamdulillah oh, okay. alhamdulillah okay. baik kita pun sudah uh, lakukan sanitasi dan kita doakan agar Malaysia ni akan bebas daripada wabak Covid-19 amin. amin insyaallah okey seperti biasa kalau ada gurunya kal tanpa ada murid-murid pun tak boleh juga cikgu betul. ha sebab tu kita nak tahu sekolah pilihan hari ini katanya ada 6 buah sekolah cikgu ya yeah, betul ada 6 buah sekolah yang bersama kita hari ha, ini Insya patut Allah. banyak sekolah kat luar <laughs> ada 6 <enam> buah, <laughs> buah sekolah Ni. Oh, ah, assalamualaikum. <laughs> apa khabar? Selamat sejahtera. Okey. Ah, on lah mai. <laughs> Takkan tengok je. <laughs> assalamualaikum semua sihat? Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Sihat. Ah, Baiklah. itu dia. Shalam. Baik, saya nak tahu ni pelajar yang bernama a uh, Syahir. Awak daripada sekolah mana ni Syahir oh. dan juga cerita-cerita awak. Apa dia eh? <coughs> Uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Umar Syed Hamdin Razali. Uh -huh. Saya dari sekolah Meneng Agama Menengah Tinggi Tengku Puan Jemaah Syalang, Alam. Uh -huh. Cita-cita nak menjadi seorang pensyarah. Oh, Alhamdulillah. Alhamdulillah. InsyaAllah. Terbaik Syahir. Okey. Seterusnya. Uh, Anik. Betul kan ni? Nama awak? Wah. Semangat ya, bukan ni hari ni. Haa. Lain Wah. macam. <laughs> Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nama saya Muhammad Aniq bin Amin mm -hmm. dari Sekolah Agama Menengah Bestari. Cita-cita saya ingin menjadi seorang peguam syariah. Oh. Alhamdulillah. Terbaik. Aniq, alhamdulillah. Okey, seterusnya Amira. Assalamualaikum semua. Assalamualaikum Nama saya Amira Syah binti Syahinti mm -hmm. Saya dari Sekolah Sultan Syah Alam. Cita-cita saya ingin menjadi seorang ahli perniagaan. Ahli peniagaan terbaik. Okey, seterusnya. Ini nama awak Karina, Kok Kamarina ke Komarina ke macam mana saya nak sebut ni? Hmm. Nama saya hmm. Siti Nur Kamarina. Ah, okey. Okay. Assalamualaikum dan <laughs> Siapa yang jawab <laughs> tu? Ada dua orang ke? <laughs> Kat bawah Kak Okey sila sambung <laughs> Ah, saya salam sejahtera. Nama saya Siti Nur Kamarina Bt Zulkairi. Eh okay. ah, cita-cita saya untuk menjadi seorang doktor dan saya daripada sekolah SMK Sultan Salahuddin Abdul Aziz Shah. Eh mm -hmm. ah, singkatan dia ialah SMK SAT. Oh Saaz. Saaz. Dan cita-cita awak? Menjadi doktor. doktor. Menjadi doktor terbaik. Okey, seterusnya kita nak bersama dengan Natasha Hai semua, assalamualaikum. والسلام. Um nama saya Natasha Maisara binti Airo Anwa. Mhm. Mm um saya daripada sekolah Menengah Kebangsaan Seksyen 18. Mm -hmm. Um cita-cita saya, saya nak jadi pensyarah bahasa Inggeris. Pensyarah bahasa Inggeris? Wah, wow, oh, terbaiklah. Okey, I... ha, ah, yang ni baru betul uh. awak punya turn. Ha, ah. Kair, Kairina, ah, yelah cikgu. Yeah. Nama lebih kurang nah, tadi. Bunyi Nana uh, -na kat belakang uh, tu. Uh, ah, Nana. <laughs> okey, silakan. Ya. Yeah. Ha, ah, cakap. Ah, on mic, on mic. Mic tu on. Cik. Ah, okey. Assalamualaikum. Nama saya Wan Kurnah Hanis binti Wan Kaedil dari SMK Seksyen 242. Cita-cita saya ingin jadi peguam. Menjadi peguam. Okey, tepat ini dia murid-murid yang akan bersama dengan kita dan juga Cikgu Roslan yeah, betul. bagi mata pelajaran, pelajaran sains. Baik, Saiz. kita dah nak berhenti rehat dulu Cikgu ya. Yeah, ya, silakan. Ya, yep, okay. selepas ini kita akan bersama dengan Cikgu tapi sebelum itu saya nak tahu jugalah pandangan murid-murid tentang mata pelajaran, pelajaran sains ini. Saya nak tanya kepada Syahir, Syahir, Apa pandangan awak tentang mata pelajaran sains ni? Senang ke atau susah? Um, bagi saya mata pelajaran sains ni dia amat mudah. Mm -hmm. jika kita faham bagaimana dan cara untuk menjawab. Ah. ah. Itu saja, short and sweet eh <laughs> jawapannya. <dia. laughs> Okey, seterusnya Komarina, pandangan awak tentang mata pelajaran sains atau mungkin awak boleh kongsikan sedikit mengenai bab a uh, nuklear yang kita nak sentuh kejap lagi ni um pada saya kajian mm -hmm. ni agak agak luas okey okay. takkan kita nak belajar sepenuhnya so, kan jadi kita uh -huh. belajar ringkit saja dulu untuk mm -hmm. pemulaan bagi bab tenaga nuklear ini ah okey uh, itu saja okey <laughs> <itu sahaja. laughs> <laughs> <laughs> baik itu dia pandangan dua pelajar mengenai bab nak sentuh kejap lagi yeah. okey kita nak berhenti rehat dulu selepas sini kita akan mulakan kelas kita dalam sukses SPM 2021. Ya. Yeah. DD TV KPM Baik, Alhamdulillah masih lagi menyaksikan sukses SPM 2021 bersama dengan saya, Akmal Nazri dan juga Cikgu Roslan kita. Yeah. Yang mana hari ini kita nak belajar bagi mata pelajaran sains, sains. bab tenaga nuklear. Jadi tanpa membuang masa, ayuh kita mulakan kelas kita. Bismillahirrahmanirrahim. Salah. Silakan Cikgu okay, Roslan. Okey, terima kasih Akmal. Sama-sama. Lama kita tak berjumpa ya. Ya, Cikgu. Yeah, Okey, so kita teruskan kelas hari ini. Silakan. Okey, so kita bagi Hari ini adalah uh, bab yang terakhir, uh -huh. tingkatan 4. Dalam Baik. silibus Tingkatan 4 lah. Okay. Iaitu uh, tema tenaga dan kelestarian hidup. Mm -hmm. Dan bab ni adalah tenaga nuklear. Okey. Uh, bab 12 tajuknya mm. tenaga nuklear ya. Eh? Okey. Apa sebenarnya yang kita nak belajar tentang bab 12 ni? Mm. Okey, standard pembelajaran hari ini kita akan mewajarkan penggunaan tenaga nuklear bagi negara-negara yang telah kita kenal pasti. Mm -hmm. Termasuk negara kita ke? Ha, ah so kita kena pasti dulu nanti ya. Ada ke? Ha, ah kita tengok. Okey, yang kedua kita memerihal penghasilan tenaga nuklear hmm. melalui pembelahan nukleus dan pelakuran nukleus. Baik. Alright. Dan yang ke, kita ada yang ketiga memerihal penjanaan tenaga elektrik. Okey, daripada tenaga Nukleur. tenaga nuklear. Oh, tenaga hmm. nuklear ni boleh buat elektrik, boleh hasilkan elektrik. Ah. Ah, ha, bukan boleh buat, boleh hasilkan elektrik. Okey. Okey. Dan yang keempat kita ada mewajarkan pembinaan stesen jana kuasa mm -hmm. nuklear di Malaysia. Ha, so maksudnya ada ke tidak stesen jana kuasa nuklear di Malaysia? Kita akan tunggu satu persatu ya. Eh? Okey. alright. So kita pergi kepada apa yang hasil yang kita akan dapat, iaitu mm -hmm. menerangkan manfaat kesan sumber tenaga nuklear berbanding dengan sumber tenaga lain. Mhm. Mm Okey, membezakan pembelahan nukleus dan pelakuran nukleus. Mm -hmm. Kita ada memahami struktur gambar rajah reaktor nuklear. Ooh. Kita nak tengok apa yang ada dalam reaktor nuklear tu. Okay. Bagi pelajar selepas ni murid-murid lepas ni mungkin akan tahu apakah komponen-komponen, apakah struktur-strukturnya. Mhm. Mm Okey, dan yang keempat kita ada mengetahui kewajaran membina stesen jana kuasa nuklear di Malaysia. Wajar ketidak sebenarnya ya. Ada stesen jenayah kuasa nuklear di Malaysia. Mm -hmm. Okay. Okey. So, kita pergi kepada uh, yang pertama, pertama? Apakah itu tenaga nuklear? Baik. Alright. So, kita rasa kita boleh minta tak daripada pelajar-pelajar murid-murid kita ni mm -hmm. yang Google Meet ni untuk memberikan jawapan? Ah. Ada sesiapa ke? Nah. Ada sesiapa yang nak bagi pendapat? Aa, Ataupun jawapan cikgu sebenarnya? Jawapan. Okey Syahir. Okay, okay cikgu. Ya yeah. yeah, silakan Syahir. Uh, tenaga nuklear ni merupakan ha? tenaga yang terhasil uh -huh. daripada tindak balas atom. Uff. Uh. Kita tengok. Uff. Sama. Tepat cikgu. Tepat. Ini Macam definisi, nuklear. Ya betul. Definisi daripada uh, buku teks Baik. iaitu tenaga nuklear bermaksud tenaga yang terhasil daripada tindak balas di dalam nukleus atom. Maksudnya dalam itu ada atom-atom uh, mm -hmm. yang mempunyai kandungannya adalah nuklear. Tindak balas di dalamnya. Okey, okay. so kita pergi kepada penggunaan tenaga nuklear. Tenaga nuklear ini memberikan banyak manfaat kepada manusia mm -hmm. apabila dijana dan dikawal dengan baik. Okey, dan setiap tahun berlakunya pertambahan negara yang menggunakan tenaga nuklear. Mm -hmm. Okey, untuk menjanakan tenaga dalam pelbagai bidang. Kita tahu tadi kita ada bidang iaitu penghasilan tenaga elektrik. Mm -hmm. ha, yang sudah pasti akan mampu tahu, mungkin okay, murid-murid di rumah pun tahu bahawa uh, tenaga nuklear juga boleh menghasilkan apa? Bom. Mm. Ah, ha, boleh menghasilkan bom eh. Okey. So kini terdapat lebih kurang 30 buah negara yang menggunakan tenaga nuklear. Eh, ha, iaitu sebagai sumber tenaga di negara mereka. Okey. Ha, kita tahu bahawa tenaga nuklear ini adalah merupakan satu tenaga yang boleh memberikan uh, satu kelebihan dari segi uh, pelbagai bidang, contohnya mm. dari segi uh, penghasilan uh, tenaga elektrik mm -hmm. yang mencukupi uh, dalam bidang pertanian, dalam bidang perubatan, uh, uh, dal banyak lagi dalam bidang-bidang lain juga dalam bidang ketenteraan. Yeah. Eh? Uh, itu uh, kelebihan pada negara yang mempunyai tenaga nu nuklear. nuklear. Okay. Antara ialah negaranya adalah iaitu Amerika Syarikat, uh -huh. kita ada Rusia, Perancis, Slovakia, okey dan kita ada Jepun. Ini adalah negara-negara pelopor. Oh. Ha, negara-negara pelopor utama tenaga nuklear. Huh. Ha, tenaga nuklear itu maksudnya uh, pelopor untuk arah uh, untuk mendapatkan kelebihan dari segi Uh, mungkin ah uh, tenaga elektrik mm -hmm. uh, untuk bidang pertanian eh okey so kita tengok penggunaan tenaga nuklear ini juga iaitu tenaga nuklear sebagai tenaga alternatif uh, tenaga alternatif ini kita katakan sebagai tenaga tambahan okey uh, selain daripada tenaga asas yang kita perolehi kita ada tenaga lain yang boleh memberikan uh, apa uh, tambahan tenaga hmm. uh, contohnya kepada sesebuah negara Alright, so kita boleh menjanakan tenaga elektrik bagi menggantikan atau mengurangkan penggunaan petroleum dan aram batu. Eh, sebab kita tahu sumber-sumber ini akan ha habis. habis. Uh -huh. Satu masa nanti mungkin petroleum sudah habis di cari gali. Okay. Eh, aram batu sudah habis di lombong. Uh -huh. So kita uh, kena ada satu tenaga alternatif. Okay. Ha, so tenaga yang dihasilkan lebih besar dan efisien berbanding lagi dengan sumber tenaga lain. Uh. Hmm, Okey, tenaga nuklear menghasilkan sinaran yang mengion yang digunakan dalam pelbagai bidang seperti perubatan, pertanian dan perindustrian. Kalau uh... Saya tanya Akmal mm -hmm. Dalam bidang perubatan Agak-agaknya Akmal rasa Apa yang boleh dikatakan Penggunaan tenaga nuklear Dalam perubatan Oh Saya nak jawab cikgu Okey silakan Murid maaf. pula tiba-tiba Dirangkat <tuk> tangan cikgu Angkat <tuk> tangan ha, Anik arang, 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 arang. Saya Kita nampak Anik Angkat tangan dekat. tadi Okey ha. okay. Apa dia Anik Okey Ada yang nak jawab Anik Dengan suara saya ke Anik ha. Dalam bidang perubatan Iaitu Anik Ha untuk merawat <laughs> untuk merawat penyakit penyakit kanser. Penyakit kanser ya. Ya, yeah, jawapan saya sama okay, dengan Adik sama tadi juga. Ni tadi. Ha, ha. Alright, penggunaan tenaga nuklear dapat meningkatkan taraf kesihatan dan taraf hidup manusia. Ya. So sedikit introduction huh. uh, pengetahuan berkenaan dengan tenaga nuklear. tenaga nuklear. Ha, ha. Okey, kita tengok contoh soalan bagaimana Uh, soalan contoh untuk ditanya di dalam peperiksaan berkenaan dengan bab ini. Okey. Alright. Boleh, ya? Eh? Boleh. Alright. So, kita tengok di sini ada soalan contoh sains SPM KSSM. Mm -hmm. Okey. Untuk pengetahuan murid-murid di rumah, ini adalah contoh soalan sains kertas satu format baru KSSM. Ya. Yeah. Okey. Uh, cikgu hari ini ada uh, apa? bekalkan tunjukkan ada dua soalan okey okey soalan yang kita katakan contoh tadi uh -huh. dan sebelum jawab okey cikgu nak kongsikan sikit tips lah macam mana nak jawab soalan kertas satu ni silakan cikgu boleh eh boleh. okey yang pertama okey uh, kebiasaan untuk menjawab kertas satu ni kita pakai uh, keedah kaedah nama dia GPS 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 apa dia tu cikgu? Ha, GPS itu adalah garis, Aha. potong, selesaikan. Oh, okey. Ha, nak garis, garis apa? Kadang-kadang soalan. Gariskan soalan dia. Apakah maklumat soalan yang penting uh -huh. pada soalan tu. Okey. So, kita boleh gariskan. Okey, kalau uh, kita tengok. Nanti kita tengok satu-satu ya. Uh -huh. Okey. Yang kedua, kita ada potong. Uh -huh. Potong yang tidak berkenaan. Hmm. Ha, kalau biasa kita dapat soalan ni Kita nak cari jawapan kan Betul ha, Susah payah cari jawapan <laughs> So kali ni kita buang dulu jawapan Yang Tidak berkenaan Tidak berkenaan Pandai hmm. man Right okay. Okay. So yang ketiga kita ada Selesaikan S hmm. Iaitu kita pilih Kita dapat hmm. jawapan yang paling akhir Yang kita tidak potong Itulah jawapannya Okay. Alright, so kita panggil dia sebagai teknik GPS mm -hmm. untuk kertas satu mm -hmm. Okay, kita tengok pada soalan ni okay? Kita jangan tunggu-tunggu lagi mm -hmm. Kita nak tengok macam mana uh, pelajar, uh, murid uh, di Google Meet untuk uh, menyelesaikan ini yeah. Okay, boleh ya? Eh? So, ada sesiapa yang nak bantu cikgu untuk membaca soalan dan Betul. berikan jawapan Kita minta Amal yang pilihkan saya pilih, cikgu. Ha, Okey, silakan, Mike. Saya akan pilih Natasha dulu. <laughs> Okey, Natasha. Mm -hmm. Silakan, Natasha. Okey, baca dulu soalan. Silakan, Natasha. Buka mic, Natasha. Ha -ha. Antara penyataan yang berikut, yang manakah benar mengenai tenaga nuklear? Okey. Ya. Okay. Uh, sebelum Natasha jawab. Okey, tadi kita pakai teknik GPS. Betul. Betul. Kita garis dulu. Apa maklumat yang kita boleh garis di sini? Natasha. Di hujung um, tu iaitu tenaga nuklear. Tenaga nuklear. Yes, tenaga nuklear. Tenaga nuklear. Kita boleh gariskan tenaga nuk tenaga nuklear. nuklear. Mhm. Mm Okey. Selesai untuk G. Kita pergi potong ha, tapi sebelum kita potong kita kena baca jawapan dia dulu. Okey. Okey, silakan no. Natasha untuk baca jawapan daripada A sampai D. Um A, sumber tenaga yang boleh diperbaharui. Okey. B, penggunaan terhad kepada penjanaan tenaga elektrik sahaja. Okey. C, sisa radioaktif daripada tenaga nuklear tidak mendesaskan kesihatan hidupan. Okey. D tenaga alternatif yang boleh digunakan bagi menggantikan petroleum dan arang batu dalam menghasilkan tenaga. Ha, okay. itu je. Alright. <laughs> so kita tengok dulu yang mana kita nak potong. Okey, agak-agaknya Natasha nak potong yang mana dulu? Ha. Uh -huh. Alright, nak mana yang hmm. mana yang tak tidak berkenaan? Tidak berkenaan. Mhm. Saya rasa nak potong A. A. Potong A. Okey, kita tulis kat sini A. Uh. Lagi? Kita nak satu jawapan sahaja. Lagi? B B potong B, potong B, potong B. Mm. <laughs> okey, ataupun ada yang um. lain nak membantu? Uh. Ada sesiapa ke? Saya nak. Okay. Saya, saya nak potong. Uh. C Si. Si, okey. Uh. Okey. Uh ah berhenti ha. di sini okay. so Ber kita berhenti dua, memotong dulu ha ah, kita berhenti potong dulu jawapan yang tidak berkenaan okey so kita ada dua jawapan pilihan okey iaitu b dengan d d alright so di sini kita kena selesaikan uh -huh. iaitu di mana kita pilih jawapan yang paling te tepat tepat okey ah cikgu rasa cikgu nak semua jawab oh ya yeah. So okay. maksudnya kita akan tengok jawapan daripada semua pelajar. Hmm. Apakah jawapan yang dipilih? Mereka kena angkat ah, kertas ke cikgu? Dia Yes, angkat. Okay. Jawapan sama-sama. Okey, semua tulis okay. jawapan dulu. Semua tulis jawapan dulu. Kita Samp ada dua pilihan je sekarang. B atau D. D. Ha. Ah, yeah. Okey, rasa semua dah tahu dah ni. Okey. Baik. Semua dah tulis ke? Okey. Boleh kita dapatkan jawapan sekarang? Okey, kita angkat jawapan sama-sama eh Satu, dua, tiga. Angkat. Angkat. Okey. Okey. Ah. Oh, terbalik. Nah. Ada yang terbalik. Nat mana? Natasha, dia awak terbalik Natasha. <laughs> dia awak terbalik. Haa, yang Natasha. Okey. So, okay. sekarang ini adalah... Ada D dan ada B cikgu ada sebenarnya. Ada B. Nah. Okey. So, jawapan yang paling tepat adalah... D cikgu. Ya. Okey. Okay. Jawapan yang paling tepat adalah D. Okey, kita tanya uh, siapa yang jawab B tadi? Ah, uh, Ko Marina. Kita, uh, kita tanya apa, kenapa? Mungkin dia ada sebab kenapa dia jawab B tadi. Ya. Yeah. Okey, uh, kita nak dengar daripada Kamarina. Ya, yeah. yeah, silakan Kamarina. Ah uh, saya terlepas pandang sebab dia ada perkataan sahaja tu. Oh ah, okey. Ini ada perkataan sahaja. Ah okay. uh, ini yang perlu murid-murid di rumah murid-murid okay. yang akan mengambil SPM nanti kena pastikan okey sebab kita dah bincang tadi. Mhm. Uh -huh. Okey sebab penggunaan tenaga elektrik uh, penggunaan terhad kepada penjanaan tenaga elektrik. Uh -huh. So maksudnya kita dah bincang tadi, tenaga nuklear ni dia lebih luas. Bukan hanya untuk tenaga elektrik sahaja. Ya, untuk so, pertanian. dia ada untuk perubatan, pertanian. Mm -hmm. So, itu adalah kesilapan yang perlu kita elakkan. jaga, elakkan. Mm -hmm. ha, iaitu, bila ada perkataan sahaja, dia hanya merujuk kepada hanya tenaga. penjanaan tenaga elekt elektrik. Elektri. Oh, tak okay. apa, Kak Marina. Jangan susah hati. Uh, kita lebih uh, apa berhati-hati apabila untuk menjawab soalan, uh, menjawab kan? atau memilih jawapan. Okey, okay. okay, tahniah kepada semua kerana dapat menjawab dengan baik. Okey. Alright. So kita pergi kepada soalan yang kedua. Dua. Alright. So kita tengok soalan yang kedua, hmm. siapa yang nak tolong bacakan? Ada sesiapa? Ya. Yeah. Baik, ya. okay, silakan. Oke, sila Okey, depan. Oke, tadi tadi dah yang perempuan, kita pilih yang yeah. lelaki pula. Ha. Muhammad Anik, silakan. Ah, ha. Muhammad Anik. Silakan Anik. Baiklah, ah, uh, soalan kedua, apakah kelebihan menggunakan tenaga nuklear hmm. berbanding bahan api fosil? Ha. okey. So, kita nak buang dulu Anik. Anik, kita gunakan teknik GPS tadi, kita hmm. buang dulu. Yang mana agaknya ani nak buang dulu? Yang tak ada kaitan dengan maklumat. Ataupun kita garis dulu tadi. Kita garis dulu tenaga nuklear berbanding bahan api fosil, iaitu tenaga nuklear uh, berbanding bahan api fosil. fosil. Ya. Dan kelebihan yang kita nak. Ah, ha, yang penting situ adalah ke kelebihan. Ya, yeah. okay. G tadi kita garis. Betul. P kita potong, potong. atau buang. Jawapan yang tidak berkenaan So, mm -hmm. Ani nak buang yang mana dahulu? Uh, saya rasa nak buang D Dah? Nak buang D? Alright Okay Lagi satu? Uh, lagi satu saya rasa macam nak buang C kot uh, C? C Okay So, uh. kita ada dua pilihan jawapan sekarang Huh sama macam main apa pilihan. pilihan. <laughs> Okey, segi so A, ya. ha? A atau B je tu eh? atau B. Eh atau B. Okey. So kita kena selesaikan. Kita tengok kali ni adakah kita akan dapat jawapan mm -hmm. yang semuanya tepat. Semuanya ha. betul daripada muri, murid murid Google tapi Meet. Tapi soalan ni pun agak mengelirukan yes, sebenarnya. betul. Sangat mengelirukan. Kalau kita saya tengok. pun saya tak tahu A atau B, tapi A saya pasti murid-murid uh, di Google Meet boleh menjawabnya. Okey, sila tulis jawapan di kertas. Okay. Sama ada A murah atau B mesra alam Soalan yang bernilai RM10 <laughs> Murid-murid di rumah pun boleh mencuba sama Haa ah. ah, Walaupun kita tak nampak dia Kita tapi nampak kita... cikgu sebenarnya huh? Kita nampak sebenarnya Kita nampak Kita nampak <laughs> okay. cikgu So kita boleh terima jawapan daripadanya ya Okey okay. Kita tengok Baik okay. semua dah bersedia ke? Kalau dah boleh angguk Okey Okey Baik, kita angkat jawapan sama-sama. Satu, dua, tiga. Angkat jawapan itu. Ada yang A. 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 Oh, semua oh, A, cikgu. Semua A. Dan jawapan sebenarnya adalah... Ya. Yeah. A. A. A, yeah. A itu murah. Ya. Yeah. Okey. So, okay. kita nampak uh, guna teknik ke, uh, mm -hmm. kita boleh dapat jawab dengan baik. Mm -hmm. Dan kita juga boleh dapat uh, apa, uh, tentukan jawapan dengan lebih mudah. Okey, baik. Kalau oh. cikgu ada GPS, saya ah. ada KRD, cikgu. Oh, KRD, apa dia, Malia? KRD. Kita rehat dulu. <laughs> kita rehat dulu. Semuanya right. selepas ini, dalam sukses SPM 2021. <laughs> Okey. KPM. Baik, masih lagi menyaksikan sukses SPM 2021. Kita pun dah KRD cikgu. Ya, KRD. Uh, sekarang kita dulu ya. Ya, sekarang kita nak masuk balik ke GPS cikgu ya. Okey, ya. okay, jadi cikgu Rosai, kali ni kita nak sentuh apa pula cikgu? Okey, so kita sampai kepada uh, standard pelajaran kita yang kedua, uh -huh. iaitu penghasilan tenaga nuklear. Okey. Kita tahu kegunaan dia. Uh -huh. uh, kita tahu dia apa? Uh, boleh uh, membantu kepada negara-negara iaitu dengan penggunaan tenaga elektrik mm -hmm. okey dalam pertanian perubatan tapi mm -hmm. kita kena tahu juga bagaimana nak menghasilkan tenaga nuklear ini okey alright iaitu kita dapat tahu dengan tenaga nuklear ini dapat dihasilkan melalui dua cara iaitu mm. pembelahan nukleus okey dan pelakuran nukleus mm. apa itu pembelahan nukleus okey kita tengok satu persatu ya Okey, pembelahan nukleus kita katakan dia sebagai proses pemecahan satu nukleus radioaktif yang berat kepada dua mm -hmm. atau lebih nukleus yang lebih ringan dan lebih stabil disertai dengan pembebasan tenaga. Okey. Okey. Okey, kita ada pembelahan nukleus berlaku apabila satu neutron yang perlahan Hmm? Dibedil Atau di, Membedil mm -hmm. Satu nukleus radioaktif Yang berat Seperti uranium 235. 3, 5 Oh Haa uh, Tembak Laku nama pecah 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 oh. Ha Macam tu konsep dia Kita tengah yeah. tengok satu persatu Okey Bedilan daripada neutron itu Menyebabkan nukleus tadi pecah Kepada dua mm -hmm. Atau lebih nukleus Yang lebih ringan Dan lebih stabil Maksudnya Selagi dia Banyak dia pecah dia lagi ringan dan dia lagi stabil. Oh. Ah, okay. ha, okey. Dan kita ada seterusnya proses ini membebaskan tenaga yang banyak. banyak. Okey, kita okay. tengok ini adalah uh, gambar raja berkenaan bagaimana proses pembelahan nukleus tadi berlaku. Mm -hmm. Kita tengok ada satu neutron okey dan diikuti dengan uh, uranium. ada uh, uranium 235 mm -hmm. dibedil atau ditembak Okey, pada uranium 235 tadi dia akan berpecah. Okey, dan apabila dia berpecah dia akan menghasilkan uh, tenaga yang begitu besar. Hmm. Okey, dan dia akan menghasilkan uh, atom yang sama seperti sebelum dibedil. Semakin lama semakin banyak, semakin lama semakin banyak. Itulah hmm. yang kita berlaku kita yang kita tahu berlakunya dalam satu tragedi iaitu di Nagasaki ah, Hiroshima. dan Hiroshima. Okey. Yaitu bom Nuf atom, bom atom. Yaitu di mana aa, berlakunya aa, proses pembelahan nukleus tadi menyebabkan satu letupan yang besar. Oh, aa, bila bom tu dah jatuh dia dah pecah, dia dah makin lama makin besar-besar. Itulah menyebabkan kemusnahan dia agak dasyat. agak dahsyat. Alright, okay, so kita teruskan dengan apa itu pelakuran nukleus. Okay, okay pelakuran nukleus kita tengok merupakan proses pencantuman. Tadi pecah-pecah, hmm. ha, pembelahan, pelakuran, bercantum. bercantum. Oh, bercantum. Ah, ha, bercantum atau penggabungan dua nukleus yang radioaktif yang ringan membentuk satu nukleus yang lebih berat disertai dengan pembebasan tenaga tenaga pasti akan dibebaskan. Okey. Okey. Sebagai contoh dua nukleus kecil seperti deuterium ataupun tritium, mm -hmm. isotop untuk hidrogen bercantum serta membentuk satu nukleus yang lebih besar dan lebih berat. Okey, proses ini berlaku pada suhu yang amat tinggi. Okey. Okey. Dan proses ini membebaskan tenaga nuklear yang lebih banyak berbanding pembelahan nukleus. Ooh. nampak tadi ha tadi pembelahan dia pecah-pecah-pecah haa pecah, pecah. uh -uh. pelakuran dia sambung-sambung okay. dia gabung-gabung bagi dia satu lagi besar yang tadi lagi kecil lagi kecil lagi kecil lagi kecil lagi stabil ini gabung-gabung gabung-gabung lagi stabil kalau yang tadi pun dah dahsyat uh -huh. yang ini lagi dahsyat okey <laughs> so kita tengok bagaimana ha ini adalah contoh kita ada deuterium okay. dengan helium triu, uh, tritium dan kita ada uh, penghasilan tenaga disebabkan oleh uh, daripada neutron tadi lah. Okay. Uh, so ini yang kita panggil dia pelakuran nukleus. Okey. Agak-agaknya hmm. ada perbezaan tak di antara kedua-dua uh, di antara pembelahan nukleus dan dengan pencantuman uh, pelakuran nukleus. Pelaku okay. Uh. Agak ada tak beza kita nak tanya Amira boleh ke cikgu? Ha, ah, nak tanya Amira? Ha uh -uh. Okey, nak tanya Amira. Okey, uh -huh. kita tanya Amira. Siap okay, Cikgu. ya. Ada beza uh, tak? Ada. ada. Okey, ada. ada. Apakah perbezaan di antara kedua-duanya? Okey. Hmm. Uh -huh. Perbezaan saya tadi. Siapa di... tahu? Siapa ha? tu? Ha, ah, Natasha nak membantu. Okey, Natasha um kalau daripada segi hasil tindak balas kalau uh, pembelahan nukleus ni dia akan menghasilkan lebih banyak zarah radioaktif okay. kalau dari segi pelakuran pula dia uh, hanya akan menghasilkan sedikit je zarah radioaktif Oh, ah, ah okey tapi amira tadi sebenarnya nak ha. jawab tu saya cikgu tahu dia tahu ha. cuma dia bagi dia laluan ha dia bagi laluan kepada natasha tak apa amira okey okay. amira okay. next nanti cikgu ha naik teruskan dengan amira nanti okey alright oh. okey itu adalah perbezaan yang jelas iaitu hasil daripada pem, uh, pelakuran uh -huh. dengan pembelahan nukleus tadi faham okey okey cikgu alright. so kita pergi kepada soalan contoh Science SPM KSSM kertas 2. Tadi uh, kertas 1. Yep. Ini kertas 2. Okey, iaitu bahagian B. Mm -hmm. Alright. So kita nampak pada gambar rajah ini. Alright. So gambar rajah tadi kita tengok. Mm. Okey, ada tadi disertakan dengan gambar rajah kan? Betul. Untuk pembelahan dengan pelakuran nukleus. Mm -hmm. Alright. So kita nak uh, Murid-murid kita jawab untuk soalan ini mm -hmm. Okey, tapi sebelum jawab Mesti dulu baca soalan dan fahami Gambar Raja Gambar raja Pandem okay. Betul Kita nak jawab kan betul. So, Kita kena baca soalan dulu Dan kena faham dulu Gambar Gambar raja Itu tips yang cikgu boleh kongsikan juga okay. kepada murid-murid di rumah. Ini bukan GPS dah cikgu ha, kan? Dia ni tak, ni kertas dua. Ha. Tak ada GPS dah. Okey. <laughs> Okey, ha. Okay. So kita tengok di sini. Okey. Uh, Rajah satu eh. Hmm. Menunjukkan proses W. Okey. Ha. Tadi dah kita bincang dah tadi. Apa ada dua proses je kan? Hmm. Tak banyak pun. Ada dua je. Ya. Yeah. Okey. So uh, kita nak minta Amira. Amira boleh? Boleh, boleh, boleh. Amira, seorang lagi. Kita nak dua-dua terus. Seorang lagi, siapa yang nak jawab untuk yang kedua? Ha. Kita Tampak? minta Syahir boleh, Syahir. Syahir. Satu lelaki, satu perempuan juga. Okey, ya? satu. Okey, so Amira jawab boleh, yang pertama. Boleh. Dan Syahir jawab yang kedua. Okey. Alright, silakan Amira. Apa jawapannya Amira? Apakah itu proses W? Hmm. proses bagi ialah pembelahan nukleus. Okey. perbaik, eh, perbaik Betul. Tepat sekali iaitu pembelahan nukleus. nukleus. Okey. Syahir, apa jawapannya? Uh, nombor dua, tenaga nuklear. Okey. yaitu hmm. Iaitu tenaga yang terhasil apabila nukleus uh, uranium-235 dibedil oleh neutron. Ya, yeah. oh. kita tengok ada neutron tadi dibedil uh -uh. dan dia menghasilkan uh, tenaga iaitu kita panggil tenaga nuklear tadi. Ya. Yeah. Alright, kita tengok betul tak jawapan dia? Ah betul. Huh. Dua markah. Gial, yeah. Dua markah untuk Syahi, Satu markah untuk Amirah. Yaitu mm -hmm. proses daripada dia adalah pembelahan nukleus. Yep. Dan uh, yang kedua iaitu terhasilnya tenaga nuklear. Dan juga disebabkan oleh berdilan neutron nukleus. Memecahkan nukleus uranium-235 Okay Alright Okay, so kita teruskan Okay hmm. Siapa nak baca dan boleh jawab untuk soalan ini? Okay Mungkin Kairina Okay Kairina Okay Rajah 2 menunjukkan satu simbol yang dilihat pada bahan-bahan berbahaya di bawah. Okey. Apakah kesannya terhadap alam sekitar sekiranya bahan pada rajah di atas dibuang ke dalam sungai? Okey. Um, Agak-agaknya apa jawapan ni? Kalau bahan ini yang tanda ini, mm -hmm. bahan yang bertanda ini dibuang ke dalam sungai? Okey. Pertama... Hidupan sungai akan mati. Okey, hidupan sungai yang akan kedua, mati. Yang kedua? Aa, air sungai. Air sungai akan tercemar. Okey, hmm. air sungai akan tercemar. Okey, kita tak nak bagi tahu jawapan dulu. Oh, simpan dulu. Simpan dulu. Simpan dulu. Okay. Kita tengok yang kedua dulu. Boleh. Okey. kita nak pilih siapa? Okey. Ada sesiapa yang nak jawab untuk soalan ni? Mungkin kita minta uh, Anik, cikgu. Anik, okey. Okey. Boleh-boleh uh, Soalan cadangkan satu cara Untuk mengendalikan bahan radioaktif dengan betul uh, okay. Jawapan saya uh, Menyimpan bahan radioaktif dalam bekas pelambang Oh, okey Ini jawapan yang biasa didengar ni uh -huh. uh, Menyimpan uh, bahan radioaktif dalam dalam pelambang Okey, kita semak jawapan ya yeah. okay. Di antara jawapan Khairina dengan jawapan Anik. hmm. Okey Jawapan yang diberikan oleh Khairina tadi, yang pertama iaitu sungai tercemar dengan bahan radioaktif. Okay. Betul, tepat sekali Khairina, tanya. Okey, dan jawapan yang kedua, hidupan sungai akan mati dan tercemar dengan bahan radio radioaktif. Okay. Juga betul jawapan daripada Khairina. Okey, okay, so tanya Khairina, betul jawapannya. Okey, kita tengok jawapan ani. Mm -hmm. Okey, cadangkan satu cara untuk mengendalikan bahan radioaktif dengan betul. Ani cakap apa tadi? Simpan. Ulang balik ani. Boleh ulang balik? Simpan uh, menyimpan bahan radioaktif dalam bekas plumbum. Okey. Okay. betul. Okey, satu lagi jawapan juga diterima iaitu konkret. simpan di dalam bekas, bekas konkrit. Ah, okay. ah, Janganlah tulis jawapan dia konkrit saja. <laughs> tulislah sedikit bekas Kong. supaya senang kita faham. Oh, disimpan di dalam bekas aa, bekas yang K. ada konkrit lah. Eh? Okey. Okey. Okay. okay. Aa, kita ada bagaimana untuk penjanaan tenaga elektrik daripada tenaga nuklear. Tenaga nuklear. Mm -hmm. Right. So kegunaan uh, utama tenaga nuklear adalah untuk menjanakan tenaga elektrik. Okey. Okey, penjanaan tenaga elektrik daripada tenaga nuklear ini dilakukan di dalam stesen jana kuasa tenaga New nuklear. nuklear. Okey. Sebuah so, stesen jana kuasa nuklear terdiri daripada reaktor nuklear mm -hmm. dan penjana. Okey. Dan reaktor nuklear yang menghasilkan jumlah tenaga yang besar. Mm -hmm. Tadi awal-awal tadi saya ada bagi tahu, kan? Adakah negara kita mempunyai jenak kuasa nuklear? Nuklear, ada ke Cikgu? Oh, itu persoalannya. Hmm. So kita kita tengok, adakah ada tidak? Ah, tak belum lagi, belum sampai lagi. Belum lagi. Kita tengok oh. dulu apa yang ada di dalam reaktor nuklear. Okey. Ah, macam mana? Apakah struktur? ...apakah komponen yang hmm. ada di dalam reaktor nuklear. Okey. Uh, kita tengok pada gambar rajah ini... ...adalah berkenaan dengan struktur reaktor nuklear... Hmm. ...yang terdiri daripada kita ada rod pengawal boron. Oh. Ha, iaitu rod ini adalah rod yang... ...mengawal tindak balas pembelahan okay. nukleus. Tadi kita dah belajar pembelahan nukleus kan? Betul. Ha, dia yang mengawal pembelahan nukleus di dalam reaktor oh, okay. tu. Okey. Ha, okey. Dia menyerap neutron yang berlebihan. Dan kita ada moderator grafik, kita ada rod bahan api uranium. Mm -hmm. Ha, bahan uh, rod bahan api uranium ini untuk membebaskan tenaga haba. Ha, sebab bila tenaga yang dihasilkan tadi, okey, mm. begitu banyak, okey, rod inilah yang membantu supaya tenaga tadi dapat dikawal dari segi pembebasan tenaga yang dihasilkan. Oh. Ha, so kita panggil dia rod bahan api uranium dan dia uh, akan memanaskan gas mm -hmm. untuk mengalir melalui teras reaktor. Okey, dan kita ada kalau kita tengok pada gambar rajah ni kita ada juga perisai konkrit dan ejen penyejuk sebab Apabila tenaga dihasilkan tadi, hmm, dia akan menghasilkan ha? haba. Haba hmm. yang aa, kita tengok akhir sekali dia akan dialihkan kepada terbin. Di mana terbin tadi akan menjanakan elektrik melalui konduktor. Ha, di situlah hmm. kita akan dapat alihkan tenaga elektrik tadi ke bahagian-bahagian. Uh, Pencawan-pencawan elektrik tadi untuk dibekalkan kepada rumah-rumah. Hmm. Uh, so maksudnya uh, proses yang dihasilkan itu daripada awal hmm. konsepnya adalah di mana dia untuk mengawal untuk penghasilan tenaga dan tenaga tadi ditukar untuk menjadi tenaga elektrik. Baik Itu ya, betul. dia. Cukup. Oi, oh, interesting cikgu ya. Eh? Ya, betul. Tapi cikgu saya minta maaf lah cikgu. Ha? Right. Kita so, kena kita... KRD sekali lagi yes, cikgu KRD. ya. KRD kita tahu. Baik. Kita akan KRD. Kita <laughs> lihat dulu selepas okay. ini kita akan sambung balik bersama dengan cikgu Roslan ya. dalam sukses SPM 2021. Ya. KPM. Baik, masih lagi menyaksikan sukses SPM 2021. Baik di dalam segmen tadi ni Cikgu Rosal nak sentuh apa tu Cikgu? Saya nampak reaktor nuklear Malaysia. Malaysia. Huh? Yeah, betul. Itu yang kita janjikan tadi kan? Ya. Yeah. Ha, so akhirnya kita akan jumpa reaktor nuklear Malaysia. Kat mana tu Cikgu? Ha, okey. okay. sebenarnya Malaysia juga mempunyai sebuah reaktor nuklear Okey wow. ah berkuasa 1 megawatt okey dimiliki oleh agensi nuklear Malaysia. Nama dia adalah reaktor Trigger Puspati RTP. Okey. Mula beroperasi pada 28 Jun 1982. Ah, inilah gambaran dia. Okey RTP ini uh, merupakan jenis kolam yang direka bentuk supaya eksperimen boleh dijalankan bahagian teras reaktor tersebut. Tapi tapi ada tapinya. Ah, ha, itu yang nak dengar tu. Tapi ha, tapinya reaktor ini hanya untuk tujuan ha. latihan. Ha. Okey, penyelidikan dan penghasilan radioisotop sahaja. Hmm. Okey, dan Malaysia perlu membina sebuah reaktor nuklear yang mampu menghasilkan tenaga 1000 megawatt. Kita ada 1 megawatt sahaja. Okey. Ha, jika mahu menjalankan penjana wow. elektrik bersumberkan tenaga nuklear mungkin akan-akan datang mungkin insya insyaallah insya eh okey so kita ada uh, apakah kewajaran pembinaan tenaga adakah wajar sebenarnya mal hmm, hmm. berat okay. soalan tu <laughs> berat soalannya melaksanakan pembinaan stesen jana kuasa nuklear berapa faktor yang perlu diambil dikira uh, diambil kira sorry mm -hmm. bahan api fosil seperti arang batu gas asli petroleum yang akan habis dan kosnya semakin meningkat kita oh. kena fikirkan akan datang kita kena ada uh, satu jenis kuasa masihkan ini kerana semua bahan ini akan habis betul okey kesan pencemaran oleh tenaga nuklear juga adalah lebih rendah berbanding dengan sumber bahan api fosil, fosil yeah. dan kewajaran lain seperti uh, kawasan bagi membangunkan stesen jana kuasa nuklear juga mestilah kawasan yang strategik okey kadar tenaga yang dikeluarkan oleh sumber tenaga nuklear adalah jauh lebih besar daripada sumber bahan api fosil yang kita dah ada guna sekarang eh. Hmm. Okey ini adalah agensi nuklear Malaysia. Okey yang terletak di Bangi Selangor. Oh. Ha okay. siapa ni boleh lah nak berjalan-jalan. <laughs> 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 okay. Pergi ke sana eh okay. di bawah uh, MOSTi. eh. Okey agensi nuklear Malaysia. Okey. Ak aktiviti utama dia adalah uh, untuk penyelidikan dan pembangunan teknologi bagi uh, negara dengan kerjasama antarabangsa. Mm -hmm. Alright. Okey, so kita pergi kepada soalan contoh yang terakhir untuk format KSSM ini iaitu soalan kertas 2. Yang ini adalah okey untuk a uh, murid-murid di rumah. Okey, ini adalah uh, contoh uh, soalan contoh untuk format baru KSSM 2021. Ah, oh, okay. uh, ini ah uh, sebelum ni tak ada. Sekarang ni untuk format KSSM ni ada. Okey so soalan contohnya seperti biasa berkenaan dengan ah jana kuasa nuklear mm -hmm. okey yang kita tengok kat sini adalah berkenaan dengan gambar rajah okey ah iaitu kegunaan rok pengawal dalam reaktor nuklear tadi kita telah bincangkan iaitu ah berkenaan dengan untuk mengawal tindak balas bahan pembelahan nukleus atom mm -hmm. dan kita juga tadi tengok apakah nama rok pengawal tadi iaitu Jawapannya adalah boron. Boron. Boron eh? Okey. Okay. Dan kita ada kat sini. Okey, kita nak tanyalah a uh, murid-murid Google Meet kita. Mhm. Mm Okey, apakah jawapan untuk air biasanya digunakan sebagai ejen penyejuk? Mengapakah sistem penyejukan ini sangat penting? Apakah yang berlaku jika sistem ini gagal berfungsi? Okey, kita tahu bahawa apa yang berlaku jika gagal berfungsi. Okey, cikgu nak mm. tanya mungkin ada pelajar Google Meet yang nak ni. Ada sesiapa? Okey. Yang nak volunteer? Volunteer. Apakah jawapannya? Atau mungkin kita minta ha yang tengah menulis tu. Okey, Kamarina, cuba. Untuk soalan ini, silakan. Okey. Boleh boleh tolong jawabkan? Ha. Tak dapat jawab. Okey, okay. okay. sebenarnya okey, air biasa ni digunakan sebagai ejen penyejuk. Mengapakah sistem penyejuk ini sangat penting? Ha, kita tahu di sini ia untuk mengawal suhu dalam reaktor. Okey. Okey, jika sistem ini gagal berfungsi, keadaan ini boleh menyebabkan berlakunya letupan dalam reaktor nuklear. Oh, ya betul. So ini satu contoh lagi iaitu soalan untuk kertas 2 hmm. mereka cipta iaitu berdasarkan situasi. Okey, di sini cikgu hanya untuk kongsikan tips sahaja. Okey, tips macam mana untuk jawab soalan ini hmm. adalah di mana, okey, jika diberi pernyataan dan juga aa, dalam bentuk apakah alat-alat radas yang diberikan, okey, tolong gunakan semua alat-alat radas yang diberikan. Okey, alat-alat radas ini yang diberikan ini sila gunakan semua dan pastikan apabila diminta untuk buat lakaran, okey, contoh soalan dia macam ni. Hmm. Lakarkan penjana tenaga yang ringkas pada ruang disediakan di bawah Tolong pastikan dilabelkan. Okey. Um, uh, kita nak tengok sedikit apa lakaran yang pelajar murid-murid uh, uh, mm -hmm. uh, yang uh, buat. Okey. Boleh uh, uh, berikan jawapan? Okey, semua ada, murid. Atau uh, mungkin ada sesiapa yang dah menghasilkan lakaran, lakaran tersebut? Lakaran untuk uh, penjana tenaga? Okey. Mm. Boleh, boleh angkat jawapannya? Boleh kita tengok. Okey. Silakan. Okey, okay. silakan angkat jawapan ni macam mana lakaran yang dibuat. Ha, yang itu. anik. Okey, ha, okey. Uh. Okey. Lakaran yang dibuat. Okey, siapa Natasha ada? Mhm. Uh -huh. ada? Okey. Okey dan a uh, okey. Amira pun ada. Right. Kamarina? Uh -huh. Boleh angkatkan jawapannya? Okey, kita tengok Achil. jawapan yang sebenar dia adalah Okey, ini jawapan dia. Yeah. So yang kita mana bandingkan saya... dengan murid-murid oh. uh, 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 yang jawab tadi. Aha. Okey, yang pasti pastikan murid-murid uh, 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 di rumah hmm. tadi labelkan ya yeah, dan gunakan semua alat-alatan yang diberikan tadi hmm. uh, supaya mendapat jumlah markah yang diperuntukkan. iaitu tiga markah. Ya tiga markah. iaitu a uh, kita tengok kat sini dia terangkan gegelung dawai kuprem berdasarkan gambar rajah ya. Yeah. Hmm. Ia apa yang dilakarkan diterangkan Iaitu kepingan logam diletakkan di antara dua magnet untuk pemotongan medan magnet arus-aruhan terhasil dan menyalakan men mentol. Okey. Okey. So, itu sahaja. Ya, ini untuk teknik apa pula, Cikgu? Okey. Sesiapa so, yang berusaha akan dapat apa yang diusahakan. Ha, kita okay. kena berusaha lah untuk kita dapat... Keputusan, ha, yang, keputusan sukses. yang sukses. Keputusan yang sukses. Okey, baik. Uh, cikgu, mungkin cikgu boleh uh, membuatkan rumusan dan juga tips-tips kepada murid-murid di luar sana. Okay. Setiap kali kalau nanti nak tiba yang hari SPM, terutama bagi mata pelajaran sains ni, macam mana mereka nak dapat keputusan yang sukses ni cikgu? Okey, hmm. so uh, kepada murid-murid uh, di rumah. Hmm. Okey, uh, yang penting untuk sukses. Hmm. Uh, di dalam uh, SPM 2021 eh, mm -hmm. Contohnya Okey, yang penting kita kena Sentiasa banyak buat ulang kaji yep. uh, Kita kena banyak uh, apa uh, Buat latihan Pengukuhan Supaya apabila kita ulang Beberapa kali So, uh, insyaAllah uh, Mungkin uh, pada masa yang akan Kita tahu teknik bagaimana nak menjawabnya mm -hmm. Okey, uh, bila kita tahu teknik nak menjawabnya So, mm -hmm. apa soalan yang datang kepada kita Kita dapat jawab dengan Baik, yang penting kita tahu berapakah peruntukan markah yang diperuntukkan untuk jawapan kita. Okey. So itu tips yang untuk murid-murid di rumah dan juga murid-murid Google Meet. Di Google Meet. Baik terima kasih banyak kepada cikgu Roslan kita kerana okay. kongsikan mengenai bab tenaga nuklear dan saya pasti murid-murid di luar sana yang mungkin sebelum ni agak kurang faham mengenai bab tenaga nuklear dan selepas cikgu Roslan tunjuk macam mana kita nak jawab, harap semuanya faham. Baik kita akan jumpa lagi. Terima kasih diucapkan kepada murid-murid yang bersama dengan kita. Kita ada Ani, kita ada Syahir, Kairina, Kamarina, uh, a Mirah dan juga Natasha. All the best kepada anda semua. Kita jumpa lagi. Saya Akmal Nazri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye. Okay, bye. -bye.